of the sports event. And that concludes the news edited by Azmil Reza. Stay tuned for Prime at 5 coming up in the next hour. 4 o'clock so news. Lisa Mandani, take out perpaduan. Okay, 4 o'clock, I'm ready. I wash my makeup now, my afternoon makeup. I wash with micellar water. And then... akak rambut akak blonde, tetap blonde ya. Nanti blonde, nanti blonde putih gitu. Blonde. Tadi dah sini. Tadi dah tidur dah sini kan tidur dah lepek kan so akak pusing bahasa ni buat rambut. Boleh je akak rambut akak boleh duduk belah. Tapi dia dah sikit lah dia macam rambut di sini buat macam ni je. Bahkan buat macam ni macam ni. Ni kena ambil macam ni. Tadi sebab akak dah tidur tengah hari kan. Akak perlu try je lah. Nanti akak pakai nose yang hair dryer ada 5 nozzle tu. Cantik lah rambut akak yo. You all follow rambut akak macam mana, how to dress the hair. Rambut akak boleh color apa pun boleh, you know, semua sesuai. Oh, color caramel brown ke, caramel brown tak boleh sebab kulit akak sawo matang, dia kena blonde putih. Dia kena lightest blonde yang ada ash color dalam. Ataupun matte blonde. Tak boleh ada unsur-unsur orange. You kena faham color kulit, color kulit you all dengan rambut you all. Boleh color gelap juga macam same skin color rambut tu same skin color sama dengan kulit tu macam rambut color beige. Dia redup sikit daripada color ni tapi dia tak merah color macam ni begini. Tapi dia redup, dia ada macam campur dengan unsur-unsur ash. Dia tak boleh dengan color macam golden, tak boleh kalau nak rambut blonde lah.